Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa washabihi ajma'in. Insyaallah fi hadzal yawm ismi Muhammad Mirza Arif bin Muhammad Izhar. Sa'uqaddimu lakum bil mawdu' al-kinayah. Awalan wa yutaddu min hadzal bahas ala salas abwab kama yali. Al-babul awwal al-faslu al-awwal yakni ta'rif al-kinayah lughatan wa istilahan wa syarah at-ta'rif. Al-faslu tsani al-farqu baina al-kinayah wal majaz. Al-bab tsani al-faslu awal yakni arkan al-kinayah wa al-faslu tsani aqsam kinayah. Awalan kinayah anil sifat, tsaniyan al-kinayah anil mawsuf, salisan al-kinayah anil nisbah. Al-bab tsalis استعمال الكناية في اللغة العربية والملايوية. وأخيرا أسأل الله تعالى أن ينفعه به ويفقهني في جميع أعمالي ويجعله عملي فيه خالص لوحه الكريم. الباب الأول الفصل الأول وهي تعريف الكناية هي ما يتكلم به الإنسان ويريد به غيره، وهي مصدر كنية أو كانت بكذا إذا تركت تصريح به. وإصلاحا لفظ أريد به غير معاني الذي وضع له مع جواز إرادة المعنى الأصلي لعدم وجود قرينة مانعة من إرادته. الفصل الثاني الفرق بين الكناية والمجاز. إن الكناية تخالف المجاز من جهة أن قرينة المجاز مانعة من إرادة المعنى حقيقي، فقولي كالمني أسد لا يجوز أن يراد من الحيوان الفطرس لأن فيه قرينة تمنع من ذلك وهي كالمني، إذا أن الكلام من شأن الإنسان لا منشأ الأصوات. أما قرينة الكناية فغير مانعة من إرادة المعنى حقيقي، ليس بلازم في الكناية أن يكون المعنى الحقيقي للفظ الساكنة به محتقق في الواقع، ففيه المثال المتقدم محمد طويل النجد الكناية عن طويل قامته، ولا مانع من إرادة طويل النجد مع القامة. وبهذا يظهر بين الفرق بين الكناية والمجاز، فالمجاز لا يصح معه إرادة المعنى الحقيقي لفظ، بل يتعين فيه إرادة المعنى المجازي فقط. مثال خطب الأسد مغربي خطبة عظيمة في الجيش الهب به مشاعر واستثار الحماسة، فلفظ الأسد هنا مجاز عن الرجال أسد ولا يصح أن يراد به مانع الحقيقي وهي الحيوان المفترس معروف. وتدخل الكناية في العموم تعبير عن المراد بأسلوب غير مباشر، فهي مما يتواري أو يخطف بستار ويدل على المقصود بلازم له أو مقارن له أو بطرف من إطراف أو نحو ذلك. كناية عن الصفات أولا كناية عن الصفات وهي التي يكون بالتركيب فيها عن صفات لازمه لمعناه كالكرام العزة القوة الكثرة. المثال قال الله تعالى ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. كناية عن الصفات البخيل تبذير فلان ألقى كناية الاستسلام، أو فلان نكي ثواب كناية النزاهة والطهارة. ثانيا كناية عن الموصوف وهي التي يأتي بالتركيب فيه عن ذات أو موصوف. العربي اللغة السفينة، وهي تفهم من عمل أو صفة أو اللقب الذي أفرد به الموصوف. ومثال فاصبر لحكم ربك ولا تكن كساب الحوت كناية عن سيدنا يونس. وقال الشاعر يا ابنة الأيام ما أبوك بخيل كناية عن سفينة. وأخيرا ثالثا كناية عن النسبة وهي التي يصرح فيها بالصفات ولكنها تنسب إلى شرح متصل بالموصوف، كنسبة إلى الفصاحة البلاغة الخير حيث
نأتي فيها بصفات لا تنسب إلى الموصوف مباشرة بل تنسب إلى شيء متصل به ويعود عليه. ثم الباب الثالث استعمال الكناية في اللغة العربية والملوية. استعمال الكناية في اللغة العربية كثير، وعلى سبيل المثال لا يخف أن نشأ أي ظاهرة لغوية هي نتيجة عوامل دافعة وعوامل مؤسسة لنشأة هذا الظاهرة، وأنه لا تكون انضباطية وإنما لتادية وظيفة ما. فما عوامل الدافع لذلك؟ أولا، إن اللغة هي مجزة إنساني، ولذلك فهي تتحرك مع الإنسان وتنمو معه. ثانيا، إن اللغة هي مراتب يجب أن تعكس الصورة التي تقبل ذهانية، فكلمة شجرة أو بيت أو أمرة تتحول ذهينة لما يعدل في الطبيعة مباشرة إذا كانت حسين، وتنكس وجدانية إذا كانت معنوية أو غبية. ولذلك فإن كل جديد في الواقع الجيش أو الوجداني يحتاج إلى موضوع لغوي يعبر عنه ويدل عنه، ويكون ذلك بتوالي المعاني الجديدة والاستقاقات المستحدث. ثم استعمال الكناية في الملوية. Tujuan kinayah ialah yang pertama, menjelaskan. Kinayah ini digunakan untuk memberikan gambaran yang tampak dan kelihatan. Contohnya, Fariha Ahmadu Sinnah, artinya Ahmad menghentikan giginya, iaitu dia sedang marah. Seterusnya, nombor 2, meringkaskan kalimah. Ungkapan kinayah bisa digunakan meringkaskan sesuatu kalimah atau ungkapan yang panjang. Contoh, Fulan mahzul al-fasil, artinya si Fulan itu kurus anak sapinya, iaitu dia dermawan. Nombor 3, menghindari ungkapan yang dianggap jelek atau buruk. Penggunaan kinayah dalam mengungkapkan sesuatu idea bisa juga bertujuan untuk menggantikan sesuatu kata yang dianggap jelek untuk diucapkan. Contohnya, huwa sakilu sam'i, artinya dia berat pandangannya, iaitu dia tuli. Tapi nombor 4, memelihara kesopanannya, menghindari kata-kata yang dianggap tabu atau malu untuk dianggapkan. Contohnya, au lamastumul nisa, artinya atau kalian menyentuh perempuan, iaitu yang maksudnya ialah berhubungan suami isteri. Nombor 5 ialah menyembunyikan. Contohnya, ahli dar, artinya penghuni rumah itu ialah isterinya. Al-kinayah pada bahasa ialah menyembunyikan makna asal dan menzahirkan makna yang tersirat. Dan al-kinayah pada istilahan pula ialah perkataan yang maknanya tersirat di samping kegunaan makna asal adalah tidak mustahil kerana tiada petanda yang menghalangnya. Contohnya, Zainab nawab duha, bermaksud Zainab ni tidur sehingga waktu duha. Penggunaan nawab duha tu dia membawa erti banyak tidur, tetapi di sini boleh ditafsirkan bahawa Zainab itu sememangnya banyak tidur, atau boleh juga ditafsirkan makna tersiratnya Zainab seorang yang sangat sangat kaya, iaitu sehinggakan dia tidak perlu melakukan apa yang dilakukan kerana sudah ada ramai pembantunya. Maknanya Zainab ni orang kaya, dia ada pembantu-pembantunya kat rumah, so dia boleh banyak tidur. Seterusnya, pembahagian al-kinayah. Kinayah tentang sifat. Kinayah an sifat adalah kinayah yang berupa sifat yang menetapkan pada mausuf yang disebut zatnya, makna hakiki, tetapi yang dimaksudkan adalah sifat dari zat tersebut. Kinayah an sifat terbagi kepada dua, iaitu kinayah qoribah wa kinayah ba'idah.
Kinayah qaribah terbagi kepada dua, iaitu kinayah qaribah wadihah wa kinayah qaribah hafiyah khafiyah. Contoh kinayah qaribah wadihah, fulan saubatu tawila. Artinya, fulan panjang bajunya, tanpa penjelasan yang panjang bahawa sekilas dapat difahami bahawa yang dimaksudkan adalah seorang yang berbadan tinggi. Menzahirkan kiasan terhadap sifat yang ingin dimaksudkan. Contohnya, Muhammad kathirur rimad, bermaksud Muhammad itu banyak abunya. Kinayah yang dimaksudkan adalah di sini ialah sifat mulia Muhammad yang banyak abunya, membawa maksud dia banyak membakar dan memasak kerana ramai tetamunya yang berkunjung di rumahnya. Ini menunjukkan bahawa Muhammad seorang yang bersifat mulia. Kinayah tentang orang atau benda. Menzahirkan sifat kepada seseorang atau sesuatu benda tersebut. Contoh pertama, qad jaa ilaikal nadhir, maksud peringatan telah datang kepadamu. An-nazir di sini membawa erti seseorang itu sudah beruban, bermaksud peringatan tentang kematian. Contoh kedua pula, huwa harisu ala maliha, artinya dia panjang hartanya. Bermaksud ini bermaksud adalah orang itu bermaksud adalah orang yang kikir. Kinayah seterusnya, kinayah tentang nisbah, menyifatkan sesuatu melalui perkataan yang berkaitan dengannya. Ia tidak dinisbahkan secara langsung kepada orang yang dituju, melainkan kepada sesuatu yang berkaitan dengannya. Contoh yang pertama, ma ajmala sawab Fatimah, bermaksud cantiknya baju Fatimah. Yang dimaksudkan ialah Fatimah seorang yang cantik, tetapi tidak dinisbahkan sifat kepada baju yang dipakai oleh Fatimah ketika itu. Contoh yang kedua, al-majdu yattaba'u zilahu, artinya kemuliaan mengikut banyaknya. Sifat al-majdu atau kemuliaan tidak disandarkan kepada orang yang memiliki sifat mulia, tetapi disandarkan kepada sesuatu yang berkaitan dengannya, iaitu baiknya. Alhamdulillah lil khatimah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, أشكر المولى على عز وجل الذي وقفني لكتاب هذا البحث الذي هو شرط بل شروط نجاح في شهادة الدينية العالية الماليزية في مدى البلاغة التي هي من أشرف العلوم تحت الموضوع الكناية في القرآن الكريم والأحاديث النبوية والنصوص الأدبية. وبالله التوفيق والهداية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.